Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih Kepada pasukan barisan depan yang terus bekerja Walaupun banyak kejadian yang saya lihat Diviralkan di Facebook Kelantan yang tak patut Terutama insiden di CAC yang menyebabkan stretcher terbalik tu, Ramai mengatakan itu lakonan Tapi bersabarlah Semua Wira-wira barisan depan kita Kerana kita terpaksa juga berdepan dengan rakyat Malaysia yang tak ada hati perut. Saya mengucapkan banyak ribuan terima kasih kepada uh, pasukan yang mengendalikan acara penguburian uh, jenazah mereka yang dilanda COVID eh, yang mati akibat uh, syahid uh, COVID-19. Uh, saya faham dengan angka jangkitan yang meningkat. Uh, anda mengendalikan 10 ke 15 jenazah bagi tiap pasukan kerana kumpulan yang pakar dalam pengendalian jenazah Covid-19 tidak ramai. Tapi apabila angka mendadak tinggi antara 80 hingga lebih 100 dalam tempoh uh, seminggu ataupun sebulan terakhir ni meletakkan anda semua dalam keadaan yang sangat uh, tertekan. Uh, tapi berkhidmatlah barangkali sifat baik anda semua yang berada di barisan depan kesusahan yang Allah lihat anda lalui akan menjadi asbab wabak ini akan menjadi lebih ringan kalau kita pun tak boleh fikir kata kita boleh lalui ini lagi saya pun kadang-kadang tuan-tuan hmm, kita ucapkan juga takziah kepada keluarga yang anggota keluarganya yang mati bunuh diri masih ada kejadian bunuh diri dilaporkan di Perak malam tadi uh, Saya fikir semua orang ada keduka citaannya tersendiri Tapi Saya fikir itulah iman Pada waktu inilah ia, ia teruji sejauh mana uh, Sama ada kita beriman kepada Allah Hanya pada waktu kita gembira Ataupun keimanan kita kekal pada waktu kita diuji Inilah mangsanya untuk Masanya untuk mengklasifikasikan diri kita Apabila kita bermuhasabah Apakah kita hanya mensyukuri, mesyukur, mensyukuri nikmat Allah apabila kita berada dalam keadaan senang dan mula merungut apabila kita berada dalam keadaan susah ini yang jadi yang kata sama ada kita berada betul-betul kita faham tentang kadar dan kadar tuan-tuan dan perempuan hari ini angka jangkitan di Malaysia 12,541 berarti kalau ikut Arnold kita tidak, dapat, kita tidak meningkat 10% yang patutnya kita capai 14,900 dari segi Arnold Alhamdulillah kita berada dalam penurunan daripada jangkaan Di mana kita menurun sekitar seribu lebih angka Walaupun sepatutnya kita meningkat kepada seribu tiga ratus lebih angka Jadi kita anggap secara imbangannya yang Arnold kita menurun pada kadar tujuh peratus Tapi saya suka gambarkan pada saudara tentang angka yang mengejutkan Di tiga negara bandingannya saya selalu gunakan sebagai kajian lapangan ya. Uh, pertama saya update pada saudara tentang United Kingdom. United Kingdom daripada 36,000 uh, melambung kepada 48,553 kes dengan 63 kematian baru. Nanti kita akan lihat data United Kingdom sebagai nata data perbandingan lapangan. Uh, untuk saudara semua bersedia memahami apabila kita mula mencapai kadar pembaksinan 50% nanti pada 30 hari bulan Ogos dan bagi wilayah pada waktu itu, wilayah Selangor pada waktu itu dijangka akan mencapai pada kadar 60 ke 80 peratus. So, Jadi kita akan buat perbandingan uh, Apple ke Apple dengan perjumlahan ini. Dan kita lihat pula impak yang sedang dialami oleh United Kingdom, negara yang kita anggap antara yang termaju dari segi pembaksinan. Tapi masih lagi terdedah dan terjejas teruk akibat apa yang disebut sebagai varian uh, paling uh, berimpak. Uh, ada berita nanti kita akan naik ya. Eh ada pertubuhan kesihatan sedunia mula mengeluarkan kembali satu lagi isyarat kepada dunia mengenai bahaya varian delta atau varian dari India. Isyarat ini telah pun dinaikkan 4 bulan dulu tapi kali ini dinyalakan sekali lagi oleh WHO. Berarti ada data yang diperolehi WHO yang sedang dihantar isyarat kepada seluruh negara di seluruh dunia untuk berhati-hati kerana mungkin gelombang delta yang kini berada di lebih 60 buah negara akan kembali menjadi ancaman besar dan menjerumuskan banyak negara dalam apa ni wabak jangkitan akan kemudiannya melumpuhkan sistem kesihatan. So England semalam 36,000 hari ini naik 48,000 dalam kiraan kasar saya Adalah berlaku peningkatan 22%. kenaikannya adalah satu lagi negara yang kita anggap sebagai paling keterkehadapan dari segi pembaksinan tapi masih lagi bolos di mana angka jangkitannya meningkat hingga 22% dalam tempoh 24 jam. Kemudian saya ambil saudara untuk lihat uh, keadaan di Indonesia. Indonesia memenuhi jangkaan kalau diikut dengan Arnold uh, satu yang digunakan pakai di mana semalam Indonesia mencatatkan 50000 kes hari ini meningkat 6.7%. Uh, itu sekitar 6% ke 7% dengan 56757. Uh, Tetapi Indonesia mencatatkan kadar kematian yang sangat tinggi dalam tempoh 24 jam lalu iaitu 982 orang. Dan kalau ter terlihat juga kadar kajian lapangan di uh, Thailand Thailand hari ini mencapai 9,692 Berarti Thailand telah mula memasuki pintu lima angka Walaupun Thailand lama dapat bertahan pada kadar 3,000 lebih Dan kemudian muncul pada kadar 6,000 lebih Dan kemudian hanya-hanya dalam tempoh seminggu je dia naik 9,000 lebih Thailand mula membuka jendelanya Untuk menuju kepada kadar lima angka Kalau kita lihat daripada tiga kajian lapangan yang selalu kita guna pakai Satu adalah kerana Indonesia adalah negara jiran walaupun memiliki penduduk yang jauh lebih tinggi 9 kali ganda lebih tinggi daripada Malaysia dengan 270 juta penduduk berbanding Malaysia hanya 34.3 juta Kita menggunakan kadar pengukuran dengan United Kingdom sebagai negara yang paling maju Dan negara yang melancarkan pembaksinan paling awal pada Disember 2020 Dan kita juga membuat perbandingan dengan apa ni Thailand dengan Indonesia Uh, yang mengalami lonjakan kes secara tiba-tiba walaupun Indonesia tidak pernah tersenarai uh, sebagai negara yang terawal mengalami ancaman ini walaupun uh, berada dalam banyak ketika wabak ini mula melanda pada uh, bulan Disember dan Januari 2020. Uh, Indonesia hampir berada dalam 3 bulan pertama hingga Mac uh, tanpa langsung menggambarkan negara tersebut akan mengalami wabak ini hingga timbul pertikaian di seluruh dunia memperdebatkan mengenai keabsahan maklumat daripada Indonesia. Ramai orang pada waktu itu menggambarkan bahawa kerajaan Indonesia tidak menjalankan sebarang, sebarang kajian lapangan. Ketika angka sedang meningkat di China, ada angka yang ditemui walaupun pada kadar yang rendah di Malaysia. Tetapi pada waktu itu Indonesia masih lagi mengeluarkan kadar non iaitu tiada pengesanan sebarang kes mengenai COVID-19 tapi selepas sahaja india memulakan uh, rentak penyebaran uh, delta penyebaran wabak delta ni yang saya gambarkan pada saudara mempunyai 8 kali ganda kekuatan mengikut datanya delta ni asasnya adalah setiap 100 orang dijangkiti dia boleh merebakkan kepada 800 orang saya dah banyak kali update pada saudara okey Hari ini yang kita nak bincangkan saudara adalah apabila kita pergi pada kadar pemvaksinan. ramai orang, ada kawan saya dia ambil video yang saya cakap tentang anda divaksinkan dua, walaupun anda menerima dua vaksin. tapi jangan buat pergerakan dengan demand pada kerajaan untuk dibenarkan merentas sempadan dan melalui kehidupan yang sedia kala kerana orang yang ada dua vaksin masih lagi boleh positif dan mengebarkannya kepada orang lain. jadi ramai orang bash dia ya dekat grup tu. Uh, ada seorang ustaz dia minta uh, naikkan uh, video tu Jadi ramai orang bantai video tu Kerana uh, video tu cuba memberi gambaran Seolah-olah kita akan melalui proses pengurungan yang lebih panjang Maka itu saya ambil uh, kadar pembangunan di United Kingdom uh. United Kingdom boleh dianggap sebagai negara yang terpantas di dunia Kerana mereka memulakan suntikan pada bulan Disember uh, 2020 Lebih awal berbanding Amerika Kadang waktu tu Donald Trump masih lagi uh, apa, menolak Uh, pemvaksinan dan menolak uh, virus apa ni COVID-19 sebagai wabak. Jadi uh, Boris Johnson telah memulakan lebih dulu dan mereka menjadi negara yang paling awal yang merintis uh, penggunaan uh, apa ni uh, AstraZeneca dan Pfizer ni mereka yang paling awal. Dan hari ini uh, saya fikir angkanya telah mencapai 55% bagi yang menerima dua-dua suntikan dan telah mencapai 80% pasti bagi mereka yang menerima satu dos suntikan. Tapi yang menjadi gambaran kepada kita kenapa bolos angka di United Kingdom meningkat dengan mendadak dari 16,000 ketika UEFA bermula. Tapi England tak banyak nak dikaitkan dengan UEFA sebab kerana data di lapangan England menunjukkan jangkitan yang masih lagi jangkitan komuniti di luar komuniti bola sepak. Jadi mereka hanya menerima dua perlawanan sahaja home di Wembley iaitu bagi perlawanan separuh akhir dan perlawanan akhir. Tapi angka itu kemudian meningkat kepada 40 lebih ribu, 36 ribu semalam dan hari ini menakutkan kerana angka itu jump 22% lagi lebih tinggi kepada 48553 kes. Ah ini menghentakkan isyarat kepada kita untuk faham walaupun pembaksinan kita mungkin telah mencapai 28% bagi mereka yang disuntik satu vaksin dan 12% lebih bagi mereka yang telah menerima dua dos vaksin. Semalam Malaysia mencatatkan satu lagi rekod di mana pembaksinan terbanyak dapat dibuat semalam dengan 420000 dos vaksin. Cuma saya nak ingat pada saudara kita lihat data United Kingdom yang setiap hari kita jadikan sebagai data bandingan walaupun United Kingdom telah meningkat telah berjaya mencapai hampir herd community iaitu community kebal dengan 80% satu suntikan dan lebih 50% yang telah menerima dua suntikan untuk pengetahuan saudara apabila London apabila United Kingdom mencapai 70% sahaja dua suntikan dia telah berada dalam unjuran negara pertama yang akan mengisytiharkan herd community Ha, kerana community, herd community ataupun community hijau ataupun community vaksin ni boleh diisytiharkan pada angka 70% dan 80% apabila rakyatnya yang berada dalam kumpulan sasaran iaitu 18 tahun ke atas aa, sebagai negara aa, apa ni herd community. Manakala 12 tahun hingga 17 tahun setakat ini hanyalah option. Option pilihan bagi negara yang mahu menyuntik aa, apa ni penduduknya tetapi syarat yang digunakan WHO hanyalah 18 populasi 18 tahun ke atas. Jadi kalaulah London yang telah pun mencapai uh, kadar 50% lebih uh, bagi dua suntikan dan hampir 80% bagi satu suntikan masih lagi mengalami kenaikan 22% sehari dalam tempoh 24 jam oleh varian uh, delta ni. Dia menimbulkan persoalan kenapa pengurangan ini tak boleh dicapai. Uh, saya nak bagi kes ni kepada saudara supaya saudara tak tak meletup dua kali selepas ni. Kerana ramai orang menyimpan harapan apabila anda membuat pembaksinan kita dah buat pemvaksinan sekarang ni kerana kita nak tuju kepada uh, 30 Ogos ni uh, dengan uh, kadar nasional adalah 50% lengkap dua vaksin dan kita Kuala Lumpur uh, uh, Kuala Lumpur pula uh, telah mempunyai uh, apa ni sasaran sendiri dengan 80% uh, dua suntikan pada 30 Ogos saya bimbang kerana pada waktu itu apabila anda melihatnya anda akan memikirkan kita boleh meraihkannya pula dengan melihat apa yang telah diraihkan di Jerman dan apa yang telah diraihkan di Perancis. Okey. Apa sahaja, apa yang sedang berlaku di England sekarang, di United Kingdom sekarang adalah apa yang sedang berlaku di Indonesia. Okey, walaupun keperlahanan vaksin ini telah menurun keperlahanan penyebaran virus ini telah menurun dengan mendadak di India, di mana India berjaya menurunnya pada kadar hampir 90% daripada 400,000 kepada angka jangkitan harian 30,000 lebih seminggu ni dia tak jangkau 40-40 ribu 40, kes sehari uh, Berarti apabila harapan yang kita letak terlampau tinggi apabila kita memberi komitmen kepada pembaksinan Saya takut kita akan meletup lagi dan kempen anti vaksin akan berulang dengan mengatakan vaksin tidak menjamin herd community dengan kita mengambil satu-satu contohnya iaitu United Kingdom Walaupun negara-negara Eropah 26 negara kesatuan Eropah yang lain Yang menggunakan frasa dan menggunakan apa ni, konsep yang sama Dikira hampir berjaya Di mana Paris pada kemarin Dua hari lepas Paris telah melancarkan Satu lagi apa yang dipanggil sebagai Green Lane Apabila Emmanuel Macron mengumumkan bahawa uh, Tidak dibenarkan sebarang restoran Ataupun tempat makan malam membenarkan sesiapa yang tidak divaksin berada di dalamnya. Ah, iaitu seperti seperti saya bagi tahu semalam di Paris anda yang hanya divaksin saja yang boleh bersosial. Manakala mereka yang tidak divaksin tidak dibenarkan berada di kawasan hijau yang akan digazetkan satu demi satu demi satu. Jadi terdapat 2000 lebih orang keluar dan membuat tunjuk perasaan tetapi Presiden Emmanuel Macron ni dia mengambil langkah mudah saja sembur dengan air dan buat tangkapan bagi menyelesaikan masalah golongan anti vaksin. Apabila Presiden Emmanuel Macron membuat pengumuman tersebut, mereka yang tidak divaksin terus mendaftar. Berarti dengan pengumuman 48 jam lalu, per Perancis mengalami peningkatan jumlah angka mereka yang memohon untuk divaksin. Ini sama dengan trend yang digunakan oleh Amerika. Amerika apabila mereka membenarkan 36 negeri yang telah mencapai pemvaksinan matang daripada 52 negeri di Amerika itu 36 negeri yang telah mencapai pemvaksinan matang telah mengeluarkan kebenaran kepada semua orang untuk menganjurkan apa jua majlis keramaian untuk membuka semua jenis sektor sukan tetapi dengan syarat komuniti yang terlibat hanyalah komuniti yang divaksin jadi apabila Amerika menggunakan formula ini sebulan yang lalu angka mereka yang nak divaksin di Amerika meningkat dengan tinggi kerana ramai orang tak mahu membawa dia tak boleh membeli tiket untuk menyaksikan American Football dia tak boleh masuk ke panggung wayang Sekiranya ada majlis perkahwinan, tuan rumah akan dilarang menjemput mana-mana orang sebagai tetamu kecuali orang itu telah menunjukkan sijil vaksinnya. Iaitu dia telah melengkapi dua vaksin dan tempohnya adalah 14 hari daripada tarikh dia nak hadir dalam satu-satu majlis. Walaupun Malaysia belum mengamalkannya, saya suka mengambil bahawa pada masa ini kita pandang dulu London yang saya anggap adalah satu negara yang paling terpacu dari segi keperjumlahan vaksin tetapi masih lagi terdedah kepada jangkitan yang sangat tinggi iaitu 48,553. Bila saya analisis data ni, saya rasa sangat terperanjat bagaimana dalam tempoh 24 jam. Dia meningkat 22%. Berarti, dari negara-negara bandingan yang saya buat ni, Thailand berada dalam keadaan sangat statik. Arnold dia itu 9,000 lebih. 9,800 lebih walaupun nak capai 5 angka. Indonesia mengikut Arnold yang asal. Iaitu setiap Arnold satu dia akan meningkat 10%. Tapi Indonesia mencapai peningkatan sekitar 12%. Patutnya daripada 50000 dia naik 55 tapi dia naik 56700 lebih iaitu sekitar 7%. Malaysia kalau mengikut dasarnya hari ini pagi-pagi harus naik 1400 kes lagi. Tetapi kita berjaya menurunkan 1000 kes, berarti kita ada penurunan 7% daripada Arnold iaitu kadar jangkaan 10% peningkatan daripada jumlah asal mereka yang dijangkiti pada 24 jam kiraan sebelum 24 jam yang seterusnya. Ini yang saya nak ingatkan kepada saudara bahawa uh, saya nak minta semua orang yang ambil live ni uh, untuk berada dalam keadaan lebih bertenang. Uh, bahawa pembaksinan ini masih lagi mengalami masalah kerana varian Delta ni. Saya ambil dulu WHO mafuh share keadaan WHO punya kenyataan hari ini yang dikeluarkan uh, pada semalam tapi dipaparkan hari ini 16 Julai. Eh. Uh, saya tak pasti ya, eh, sebab dia menyebutnya bahawa Pertubuhan Kesihatan Sunia memberi amaran mengenai kemunculan varian baru COVID-19 lebih berbahaya di seluruh dunia. Kebanyakan dicetus oleh varian Delta. Bererti sama ada varian Delta bermutasi. Sebab ayat ni dia kata lebih berbahaya. Yang dicetuskan oleh varian Delta. Ha, berarti kalau dia kata lebih tak Varian Delta dah ada dalam uh, jangkauan dunia adalah sejak 4 bulan yang dulu Berarti barang kita akan menunggu uh, Dalam tempoh 24 jam ke 48 jam Sekiranya kajian makmal akan mengumumkan Sama ada Varian Delta telah bermutasi ha, Sebab ayatnya berbunyi Pertubuhan Kesihatan Dunia memberi amaran Mengenai kemunculan Varian baru COVID-19 yang lebih berbahaya Di seluruh dunia Kebanyakannya dicetuskan oleh Varian Delta Berarti sekarang kita sedang menanti Apakah Delta telah menghasilkan Varian baru dan varian inilah yang kemudiannya mencetuskan angka lapangan yang sangat luar biasa di London Kalaulah kajian lapangan ini membuktikan bahawa Delta telah bermutasi Berubah daripada varian yang mempunyai kekuatan 8 kali ganda jangkitan Kita akan dengar pula apa varian baru yang sedang berada sekarang Dan kita menunggu, menunggu data daripada London Di mana sama ada varian ini positif berapa banyak kepada jumlah yang telah divaksin dan berapa banyak jumlah kepada yang tidak divaksin kerana angka angkanya meningkat dengan begitu tinggi ni 55757 daripada uh, sek hanya sekadar uh, 43000 semalam. Uh, London tak mengeluarkan datanya sama ada ini adalah jangkitan tahap 1 atau tahap 2. Bererti kalau tahap 1 tahap 2 dia akan pecahkan pula kepada kita. Tahap 1 dan tahap 2 ni adalah bagi mereka yang telah divaksin. Itu normal. Kalau dia kata jangkitan ni membawa kepada mereka yang belum lagi divaksin. Saya rasa sangat aneh kerana mustahil ketika mereka telah mencapai 80% satu dos dan lebih 50% untuk dua dos, mereka menyi kadar angka yang mencanak naik. Karena dalam teori ke, pertumbuhan kesihatan dunia dan semua negara-negara menggunakan pakai teori ini apabila meningkatnya pembaksinan secara automatik akan menurunnya angka jangkitan. Nah, sebab tu banyak negara mula menganggap bahawa beri tumpuan kepada pemvaksinan sebagai exit door yang kita guna exit door dalam plan pemulihan negara PPN. Okey. Saya nak bagi tahu juga pada saudara untuk tidak mencemuh tentang kerajaan gagal negara gagal dengan mengambil bahawa ini realitinya bahawa anda perlu berhati-hati kerana pemvaksinan bukan lagi menjamin kita mendapat uh, pengesahan seperti mana ketika plan ni dibuat dulu kerana London menunjukkan pembolosan yang sangat luar biasa dengan angkanya. Jadi kita tunggu juga uh, apa kata EMA European Medical Agencies mengenai kes di London sama ada pattern kajian lapangan akan memberi gambaran bahawa London akan di lockdown akan disenarai hitamkan oleh negara-negara Eropah yang lain kerana kesatuan Eropah 57 buah, 27 buah negara mempunyai perjanjian rentas sempadan bagi mereka yang telah divaksin oleh dua dos tetapi saya fikir dengan kes ni sekiranya kajian lapangan mengatakan bahawa masih ada orang yang telah disuntik dua dos di London dengan menggunakan vaksin mRNA Sebab, uh, Mereka tak menggunakan vaksin uh, Silent virus yang dikeluarkan oleh China Ataupun India uh, Kerana uh, England adalah negara yang sepenuhnya Hanya menggunakan Pfizer dan AstraZeneca Dan mereka adalah negara AstraZeneca Kerana AstraZeneca Oxford adalah uh, Boleh dianggap sebagai made in United Kingdom Jadi ini adalah benda yang Saudara kena beri perhatian Kena bertenang supaya kita tak menjerit lagi selepas ini ke di mana saudara telah meletakkan expectation yang tinggi apabila saudara keluar di vaksin. Saudara telah memberi expectation yang tinggi bahawa keadaan akan menjadi okey-okey lah selepas ini. Saya berharap kerana ini adalah satu saja negara. Pattern ini tak berlaku di seluruh dunia. Pattern Amerika menunjukkan positivity yang sangat kuat. Amerika hari ini hanya mencatatkan kes 30 ribu, 20 ribu lebih. Maka kajian lapangan tidak lagi ditumpukan di Amerika Apatah lagi Amerika 36 negara daripada, 36 negeri daripada 52 negeri di Amerika telah mengisytiharkan Uh, mereka apa rakyatnya boleh keluar dan berjalan tanpa menggunakan mask dan scan so and so and so. Uh, Perancis juga telah berada dalam keadaan condition yang stable. Portugal tidak melaporkan kes-kes uh, luar biasa. Itali yang menjadi pusat uh, apa ni jangkitan uh, virus yang paling dahsyat dalam sejarah uh, COVID-19 di Eropah juga tidak menghantar sebarang isyarat bahawa mereka berada dalam keadaan panik Kita cuma ambil London saja sebagai kes. Tapi ini bukanlah kes mutlak untuk kita rujuk. Nah, kita anggap bahawa kerana England telah mengesahkan bahawa mereka diserang varian Delta Ketika England menangani jangkitan yang begitu besar Mereka menangani varian Alpha yang dianggap sebagai varian made in UK Kerana varian itu ditemui di UK pada laporan awalnya Berarti United Kingdom adalah negara yang mencetuskan varian Alpha Iaitu dua kali kekuatan berbanding virus biasa Dan mereka berjaya menewaskan varian ini Tetapi akhirnya United Kingdom bolos kerana datangnya varian Delta Daripada India dan saya bagi tahu juga kepada saudara walaupun dua bulan dulu saya dah minta Kementerian Kesihatan mengisytiharkan sajalah kajian jujukkan genom yang ditemui pada waktu itu supaya mengisytiharkan Malaysia adalah negara variant. tetapi Kementerian tidak berbuat demikian kecuali pada tiga hari lalu. Ha, barulah Ketua Pengarah Kementerian Kesihatan Malaysia Tan Sri Dr. Noh Hisham mengumumkan bahawa kita adalah negara variant. Dan Indonesia pattern jaketannya adalah pattern variant. Thailand juga adalah pattern jaketannya adalah pattern variant itu yang saya update saudara untuk hari ini untuk saudara uh, ambil uh, pengetahuan tambahan uh, bagi membuat kekuatan mental saudara